Hi, I'm Mr. Saleh, the postman of Pulau Ubin. Pagi-pagi, saya akan bikin general sorting dulu. Lepas tu, saya follow the road. Lepas tu, house number. Saya ikat satu rumah ke satu rumah. Dah habis semua. Lepas tu, saya isi dalam beg. Terus saya turun bawah, dekat motor, terus jalan. Pulau Ubin, saya akan hantar separuh jalan kaki dulu. Oh, there's no mailbox here, so I just throw inside the shop. Sampai dekat satu tempat tu, tempat motor parking, baru saya start, baru hantar lagi separuh lagi. Kalau cakap pasal experience pada saya, beza dia sana suasana kampung, sini mainland, bandar, tak sama. Waktu kecil je, cik dekat kampung. Jadi kalau cik hantar ke Pulau Ubin ni, flashback bila pak semasa cik ada dekat kampung tu. Itu yang buat cik suka jalan kat Pulau Ubin ni. Cabaran dia yang pertama, kalau hujan, dia punya apa, road very slippery. Yang kedua, anjing dia lah, babi hutan lah, macam-macam kita boleh jumpa. Yang lagi satu, kadang-kadang rumah dia sebab dalam sekali. Yang mungkin susah bila pak tayar pancit. Kalau tayar pancit, terpaksa cik kena tolak. Berapa pergi jauh, kalau daripada rumah orang yang kat dalam tadi, kita kena patah balik sini. Itu yang bikin kesabaran si mu ada. Tapi biasa yang cik selalu hantar, memang diorang selalu perama. Senang nak berbual dengan diorang. Sini orang dia bagus satu perama lah kata. Diorang kadang-kadang pokok rambutan kalau ada dah berbuah, diorang kasih ambil. Tapi kalau jadi pakai drone tu, saya kira canggih lah, kira Singapore Post ni. Hantar surat kat Pulau Ubin pakai drone. Saya kira canggih lah, Singapore Post dah pakai high-tech lah. Mungkin juga. Perasaan lah. Rasa sebab jugalah tak dapat pergi Pulau Ubin lagi. Itu je lah. Cik cuma hantar kat mainland je lah, Pulau Ubin dah tak dapat pergi lagi lah. Mestilah, pasal kalau cik dah tak jalan kat Pulau Ubin lagi, dah jalan kat mainland kan, dah tak dapat jumpa kawan-kawan kat sini semua. Sebab mereka peramah, itu membuat cik suka datang sini.